Hanya dua aduan diterima Pusat Aduan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP berhubung isu kenaikan harga ayam. Jelas Ketua Setiausaha KPDNHEP, Dato' Sri Hasnul Zamzam Ahmad, kedua-dua aduan diterima pada hari pertama pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Hari Raya Puasa 2021. Ia sekaligus membuktikan skim tersebut berupaya menstabilkan harga ayam. Pemantauan melibatkan hampir 2,000 lokasi seluruh negara meliputi pasar raya, pasar basah, kedai runcit dan premis-premis pemborong. Kita juga hendak memastikan bahawa terdapat kestabilan dari segi harga. Supaya bukan saja pengguna-pengguna di luar sana boleh menikmati harga yang lebih munasabah, tetapi peniaga-peniaga juga, kerana sebahagian daripada barang-barang ini dibeli oleh peniaga. Jadi sekiranya harganya tidak stabil, maka peniaga pun tak dapat nak menetapkan harga. Fasa pertama SHMMP melibatkan 12 jenis sebarangan daripada kategori ayam, telur, daging dan hasil laut.